antara ketua jurulatih bola sepak Malaysia yang paling berjaya sejak tahun 2000. Yang first up is B. Satyanandan. Beliau menjadi jurulatih Harimau Malaya pada tahun 2007 hingga 2009. Dan antara kejayaan beliau ialah membawa pasukan Malaysia untuk memenangi Pesta Bola Merdeka pada tahun 2007. Dan pada tahun 2008 pula, Malaysia sekali lagi bermain dalam Pesta Bola Merdeka, namun kalah di peringkat final kepada Vietnam melalui penalti shootout. Dan beliau meletakkan jawatan pada tahun 2009 selepas kalah kepada UAE. Seterusnya adalah Coach Dollah Saleh yang menjadi ketua jurulatih Malaysia antara tahun 2014 hingga tahun 2015. Dan pastinya ramai yang ingat yang coach Sri Pahang FC ini telah membawa Malaysia ke final Piala Suzuki 2014. Namun rezeki tidak memihak kepada Malaysia pada peringkat final apabila kalah kepada Thailand di Stadium Bukit Jalil. Seterusnya adalah the coach yang baru-baru ni meletak jawatan sebagai ketua jurulatih Harimau Malaya, iaitu Tan Cheng Ho. Okey, beliau was appointed pada tahun 2017 dan antara pencapaian dia adalah beliau telah membawa Malaysia ke final Piala AFF Suzuki tahun 2018, di mana kita kalah tipis kepada pasukan Vietnam pada ketika itu. Namun saya percaya ramai peminat bola sepak Malaysia akan ingat pada separuh akhir di mana kita lawan dekat Bangkok. Last minute Thailand dapat penalti dan Adisap miss that penalti dan Malaysia layak ke peringkat final. Dan pada tahun 2019 pula dalam kelayakan Piala Dunia 2022, kita telah menewaskan Indonesia di Gelora Bung Karno dan juga at home juga kita menang, and then kita beat Thailand lagi. Antara momen-momen hebat di Stadium Bukit Jalil yang dihasilkan oleh coach Tan Cheng Ho dan tim. Unfortunately, pada Piala Suzuki 2020 yang berlangsung pada akhir tahun lepas, yang beliau telah meletakkan jawatan susulan kegagalan pasukan Malaysia untuk layak ke peringkat seterusnya. Coach yang seterusnya adalah Dato' Ong Kim Swee yang kini merupakan jurulatih Sabah FC. Antara pencapaian Dato' Ong Kim Swee pastinya adalah pingat emas di Sukan SEA Palembang 2011, di mana kita mengalahkan tuan rumah Indonesia di peringkat final, dan juga Malaysia sekali lagi berada di final Sukan SEA pada Kuala Lumpur 2017. Namun kita hanya mampu mendapat pingat perak, but it's still an achievement. Dan beliau meletakkan jawatan selepas the 2019 SEA Games di Philippines. Alright guys, so dah 4 coach dah. Dan siapakah ketua jurulatih yang paling berjaya untuk pasukan kebangsaan sejak tahun 2000? Tak lain tak bukan Datuk K. Raja Gopal. Beliau mengambil alih kerusi panas itu daripada B. Satyanandan pada tahun 2009. Dan pada masa itu, beliau memegang dua jawatan, coach under 23 dengan senior team. Sebagai coach under 23, beliau telah mendapatkan Malaysia pingat emas yang pertama dalam bola sepak di Sukan SEA Korat. Kecemerlangan pasukan Malaysia di bawah kendalian Datuk K. Raja Gopal diteruskan pada tahun 2010 di AFF Suzuki Cup, di mana Malaysia menjadi juara buat kali pertama dalam sejarah. Dan apa yang menarik dalam pasukan itu adalah 14 pemain daripada 23 pemain yang dipanggil untuk kejohanan Piala AFF Suzuki Cup ketika itu adalah bawah 23 tahun. Dan juga daripada tournament itu, kita dapat melihat antara pemain-pemain muda Malaysia yang form the golden generation of Malaysian football pada awal 2010. So guys, itu antara coach-coach Malaysia yang pada pendapat saya yang paling berjaya sejak tahun 2000. Dan buat kali pertamanya, Malaysia akan di bawah kendalian coach daripada Korea Selatan. Jadi kita harapkan segalanya akan berjalan dengan lancar untuk Kim Panggon dan membawa pasukan Malaysia ke peringkat yang lebih tinggi. Nama saya Justin Ang. Akhir kata saya, majulah sukan untuk Malaysia. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.